am, here I am, how are you too? Besar je kat mana Elung gay, elung gay, tayem tayeman mak. Besar je elung lolo tu. Besar mana? Ini pendok je ah. Oh. Ini pendok. Kaki gua ya elung kau. Berang ke mana kak? Aku dulu tak? Ya, sedang betul. Kau di tengah poru. Jadi kau nak pergi nak apa? Gak iya, dah kau mabat deh. Nen, setuju ke? Muji dah. Anjing kau ada ya? Tukci ya? Bandor si beng ila. Ekor bandor si beng ayer ayer tu naya. Mula babu jaya ya kan ya kau? Ayam kaya. Dan nolong pun buat masih tunggu kuih. Padang. Padang mang. Aci ayang. Nah, aci ayang. Aku ulun pun di. Kami ngue, muka mulung ngue. Kami ulun ngue. Wah, hari ini kadang mang ah. Ini ngue dan ya, kalau GBK. Ngolok ah. Army camp. Kalau army camp itu, dun army itu dun. Kalau. Arey army camp dalam ay orang kulit. Oh, tena deh. Marketing ilirwan. Tena. Ya. Ikan apa tu kosa? Kolei bandar eh, angke. Kolei. Ina ulut army ya, line line, denture interest dong, kaleng itu. Apa? Army camp. Angol, angol kau apa? Golden. Berapa tahun tu donya? Berin Angolina. Berapa Angolina? Berapa tahun ko Angolina baba? Ah, tunggan dulu ke? Mana kota? Mana mimin ni kota? Mimin. Oba ingkong ko jaga kampila jo? Italian. Italian. Aprun, Aprun, Aprunli, Angolin. Acha, pak Angolin apa angge? Ay, aku nak dari kau kau yang anda tak kau cuma apa? Abu wajib wajib nama dia. Jadi ni apa? Kaya. Tanya mana? Kaya. Korban juga. Asisten, ki, ki, apa? Motor udah. Nada kadam ya simple lah mara berdek danger reflect. Apa? Tuh, ingko kau dah tapi ngurung kau dah dengar bom dang dengulum. Mondir kau dah rapu lut nuku galupa. Telo. Ngurung ingko kau siapa macaron? Hi, kau perlu. Om nama siapa telu lupa? Om kau sangka. Tanda bila. Mana JCB? Angolin ya. Tungkai. Tup siri. Dan aku kok belum lagi dulu nih. Ayangin nak oh ayam. Kan ada kan itu kan dulu. Oh, tapi itu yang jadi. Dedah. Ulut. Dona Hina katol anggolin tahun naik kan. Da armia ni ko ya ma anggol. Kita ki ngok bisa do mariang kuim. Ngapa nang ngono mogi? Toilet. Kalau. Toilet pertama kali nak duna. Rekar ko. Bukan ko. Kulo lo us. Ayo.
Dida. Terima kasih betul, aku tusuk. Dida.